Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Apa khabar tuan-puan yang berada dalam page CMN Academy? So alhamdulillah tuan-puan, hari ini kita live sedikit lambat. Biasanya kita orang live tengah hari tuan-puan. So bersama dengan saya, Cikgu Isa di dalam page CMN Academy. So alhamdulillah tuan-puan, seperti biasa tuan-puan boleh share dulu live di mana harap dengan harapan apa yang saya akan kongsikan hari ini memberi manfaat kepada tuan-puan. So tuan-puan jemput share pada page-page yang berkaitan. So tuan-puan yang join secara live, terima kasih saya ucapkan. Tuan-puan, hari ini saya Cikgu Isa ingin berkongsi dengan tuan-puan. Macam sebelum ni saya pernah kongsikan tentang tajuk Sweet Swap, di mana tajuk ni bila saya check balik, selidik balik, menariknya topik tu hanya biasa, tapi kita sampaikan dengan cara luar biasa, menarik, menjadikan pembelajaran tu, walaupun kadang ada pelajar kata susah, kadang ada pelajar kata belajar kat sekolah tak menarik. Tapi bila kita tukar cara penyampaian kita, adakan aktiviti dalam satu topik tu, menjadikan pembelajaran tu lebih menarik. Tuan-puan, hari ini saya ingin berkongsi tentang fantastic matematik, lebih fokus kepada discount is fun. Tuan-puan, tentang discount ni, apa yang tak menarik ya? Kalau kita cakap tentang discount ni, kalau kita belajar dekat sekolah, mesti relate dengan tajuk peratus. Tuan-puan, bila belajar peratus ni, kalau kita pergi pada definisi, peratus ni mesti ada sibut peratus, per seratus. Kalau cerita tentang diskaun, saya pernah jumpa student lah yang mungkin bila belajar tajuk diskaun ni, tak faham lah cikgu, rasa susah. So, dengan cara saya cuba bawa dia, okay, why don't kita pergi alam anda hari? Pergi shopping center. Tuan-tuan, pelajar mesti rasa macam, wow, cikgu, pergi shopping center ni, kita nak buat apa? So, kita tak beritahu pun yang kita nak belanja tentang tajuk diskaun ataupun peratus tu sendiri. So, hari ni kita nak shopping apa cikgu nak belanja. Boleh tak? Tuan-tuan, kalau kita nak offer belanja orang, tak ada orang cakap tak boleh. So, saya kata, okay, why don't you choose baju yang kamu suka, kasut yang kamu suka. So, since pelajar sekolah kan, so dia jalan-jalan, tengok, ada t-shirt yang menarik. Okay, dia kata, okay, harga dia berapa? Harganya dalam, disebutlah harga ada yang mahal, ada yang murah. So, tengok dekat tepi tu, tuan-puan, biasa bila pergi shopping center, kebiasaan ada diskaun. So, bila ada diskaun ni tuan-puan, dekat situlah pembelajaran tu bermula. So, daripada situ, saya cadangkan pada parents, antara parents klien saya dan parents di luar sana. So, why don't bawa anak tuan-puan berjalan ketika shopping, kadang ketika beli popcorn, tengok wayang kan. Minta anak-anak kita atau pelajar kita sendiri kira, okay, kalau baju ni harga RM100, diskaun 25%, so berapa nilai yang kita patut bayar? Perasan tak tuan-puan, yang dekat situ pelajar belajar cara untuk kira peratus. So dia boleh kira 25 per 100, ni basic lah. Jadi tuan-puan bila jalan tu, kalau pelajar tahu dia akan kira, anak-anak kita tahu akan kira, mesti dia bawa sesuatu buku ataupun guna telefon dia pun, dia dah boleh kira. So dia akan kira 25 per 100 darab dengan harga tadi. So dia dapatlah belajar, walaupun santai-santai berjalan, dia dapat belajar satu. Dapat tuan-puan, saya akan kongsi tajuk peratus ni dengan lebih detail. So kepada tuan-puan yang dah join live saya, mohon share. Mungkin ada yang pernah kenal, mungkin boleh say hi. Yang belum kenal, insyaAllah boleh kenalkan diri tuan-puan daripada mana, di mana saya berkongsi secara live setiap hari Selasa dan hari Khamis. So alhamdulillah tuan-puan, bila cerita tentang peratus ni, kita akan relatekan dengan perpuluhan, dengan pecahan dan juga dengan wang ringgit. Ni antara tajuk yang berkaitan lah kalau kita share tentang peratus. Tuan-puan, jadikan pembelajaran di rumah ni atau di sekolah tu lebih menarik, menjadikan pelajar tertarik dengan apa yang dia akan belajar. Tuan-puan, perasan tak? Saya dah tulis dekat papan putih ni, Fantastic Math Muhammad Isa Idris. Soalan ni tuan-puan yang dah join live, terima kasih. Saya nak tuan-puan kira, contoh saya suka warna pink lah tuan-puan. Jadi agak-agak ada berapa peratus warna merah jambu atau warna pink yang ada dekat dalam Fantastic Muhammad Isa Idris? Berapa peratus warna merah jambu atau pink yang ada dekat dalam Fantastic Muhammad Isa Idris?
So tuan puan yang dah join, tuan puan boleh komen tuan puan punya jawapan berapa peratus ada merah jambu dekat dalam Fantastic Muhammad Isa Idris. InsyaAllah tuan puan di penghujung live kita akan kongsikan jawapan dan cara macam mana kita nak kira. So tuan puan yang dah join live juga, saya mohon tuan puan untuk kekal live bersama dengan saya. InsyaAllah kami akan kongsikan salah satu topik menarik yang ada dalam buku modul Fantastic Mathematics. So hari ini saya nak kupas tajuk peratus tuan puan. Okey, tajuk peratus dekat sini. Kalau tuan puan perasan, ceritanya macam saya bagi tahu tadi berkaitan dengan perpuluhan, pecahan dan wang ringgit. So dekat sini kita highlight sikit, tukarkan 8/10 kepada peratus. So kita ada aktiviti yang kita buat menjadikan kita belajar peratus tu bukan sekadar peratus je. Dapat yang tuan puan? So alhamdulillah. Jom kita kira sama-sama. So nak kira peratus ni tuan puan, kita ambil satu-satu eh. Ada berapa huruf keseluruhan tu kita akan letak dekat bawah. Yang dekat atas ialah berapa huruf warna merah jambu yang kita nak ambil. So sini saya gariskan 1 2 3 4 5 6. Okey. So ada 6 huruf warna merah jambu. Bila kita relatekan dengan peratus ni mesti per dengan keseluruhan huruf yang ada. So kita kira sama-sama lah. Saya pakai warna biru kan. 1, 2, 3, 4, 5. Tuan-tuan, warna merah jambu ni kita kira juga tak? Ada mak ayah yang tahu, ada pelajar yang tak tahu. Jadi explain betul-betul. Kalau keseluruhan mesti kira semua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. So keseluruhan huruf kita ada 24. Okey. Bila kita nak tukar pecahan yang kita dapat ni kepada peratus, apa yang kita kena buat? Tuan-tuan, kita kena darab 100. Kerana tuan-tuan dekat sekolah, pelajar dah tahu dah peratus, darab 100. Tapi kenapa perkara tu masih pelajar tak faham? Kerana kita tak kaitkan apa yang pelajar belajar ni dengan apa yang mereka hadapi dalam dunia realiti. So peratus ni berkaitan dengan diskaun, di mana bila potongan harga ni semua orang suka dan benda tu menarik. So 6/24 darab dengan 100. Biasa ada macam-macam kaedah tuan-puan. Ada yang kita kecilkan dulu. So saya kecilkan dulu. 6/24 saya kecilkan dengan sifir 6. Dapat eh? Harap apa yang saya tulis ni jelas tuan-puan. 1, 24 bahagi 6 kita akan dapat 4. So tuan-puan, 1/4 daripada 100, jawapannya berapa? So kalau 1/4 ni maksudnya suku tu tak? Suku maksudnya 25%. Wow, so hari ni kita dapat tahu ada 25% warna merah jambu dalam Fantastic Muhammad Isa Idris. Dapat tak tuan-puan? Sebab tu tuan-puan, awal-awal perkongsian sebelum ni kita ada highlight, iaitu berkaitan dengan 4C. Bagaimana pembelajaran tu jadi menarik tuan-puan? Yang pertama C-nya iaitu communication. Macam mana communication ni menjadikan pembelajaran kita tu menarik? Tuan-puan, pastikan pelajar kita dia yang bercerita atau terangkan apa yang dia faham. Walaupun kita guna nama pelajar kita, guna nama mereka sendiri ataupun okay, apa nama yang kamu suka, dan kita nak cuba try aktiviti discount is fun tu tadi. Okay, so contoh nama pelajar it could be anything. Ada macam-macam nama tuan-puan. Sekarang ada yang nama IC dia pun penuh tuan-puan, tak muat nak letak. Ada yang nama pendek, so boleh guna nama apa-apa yang tuan-puan suka. Isunya kalau kita nak highlight pada communication, jadikan pelajar kita yang terangkan apa yang dia faham tentang aktiviti yang kita baru buat je tadi. Sebab tu tuan-puan, dekat dalam CMN sendiri, CMN Academy, kita buat training iaitu sebulan sekali, menjadikan cerita kita kekal berkualiti, menyampaikan aktiviti-aktiviti yang sama macam apa yang mereka belajar di sekolah tapi dengan cara yang lebih seronok. Contoh kita tekankan tentang pembelajaran abad ke-21, tentang STEM tu sendiri dan fun learning. So bila seronok ni tuan-puan, kita yakin anak-anak kita, pelajar kita lagi cepat untuk faham apa yang mereka belajar.
So dapat tuan puan tentang communication, suruh anak kita atau pelajar kita, mereka yang bentangkan apa yang mereka faham. Okey, contohnya kita ambil warna kuning. Tuan puan boleh kira sama macam tadi. Kuning ada berapa? Ada 5. Semua sekali ada berapa? So dah boleh mula kira peratus. Contoh ada berapa huruf atau perkataan dekat sini? Dapat tuan puan? So it can be macam-macam tema, dari segi color boleh, dari segi huruf, vokal atau vowel. Tahu tak vokal atau vowel? Konsonan, vokal dengan vowel sama je. Kalau huruf A, E, I, O, U dan huruf konsonan, tu tuan puan boleh asingkan lah. Jadi kita tahu berapa peratus ni, berapa peratus yang berkala, berapa peratus tak. Okay, itu tentang C, iaitu communication. So tuan puan, terima kasih yang join secara live. Ini saya kongsikan secara live setiap minggu tentang fantastik aktiviti menjadikan pembelajaran tu lebih seronok. Terima kasih ibu bapa yang dah share, sahabat-sahabat, kenalan. So, tuan puan, hari ini saya kongsikan tentang tajuk peratus. Macam mana kita nak menarikkan tajuk ni? So, kita belajar pun kita rasa seronok. Si yang kedua tuan puan, yang saya nak kongsikan tentang collaboration. Apa tu collaboration eh? Alright, collaboration ni tuan puan, kita nak sekalikan. Contohnya, kita sedang belajar matematik, betul tak tuan puan? Tapi perasan tak, saya sedang masukkan juga tentang elemen bahasa juga. Contoh, fantastik ni, betul tak ejaan dia? Betul. Kita tengok lagi sekali, ada nombor lah dekat sini. Jadi, adakah ejaan tu betul? Dalam sini, matematik, kita menggunakan perkataan juga. Tuan puan boleh buka buku teks dan tuan puan nampak, perkataan ni macam best lah. Collaboration, ada berapa banyak A, E, I, O, U dalam ni. Oh, kita boleh kira. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ada 6 huruf vokal kat situ. Betul? So, ada berapa keseluruhan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Konsep yang sama tuan puan. Perasan? Konsep yang sama tapi kita tukar perkataan. So bila kita menggunakan konsep seperti ini, dia boleh merentas ke subjek-subjek lain. So kita bukan belajar hanya matematik. Mungkin kita boleh gunakan perkataan sains, contohnya fotosintesis. Ada berapa perkataan dia? Contoh kita boleh guna, contoh dalam karangan. Ada berapa banyak yang dalam perkataan karangan yang kamu buat? Berapa peratus? Jadi orang pelajar akan kira, menjadikan pelajar lebih seronok. Dia kira tu, oh dapat tahu yang ada banyak. Oh karangan aku banyak tulis yang lah. Alright. So itu tentang collaboration tuan puan. Bukan hanya kita fokus pada subjek matematik saja, dia boleh collaborate dengan subjek lain juga. So ni C yang kedua ya tuan puan. So C yang ketiga, sebelum ni saya pernah kongsikan juga, iaitu tentang critical. Bila critical ni tuan puan, biasa pelajar kat sekolah dia akan jumpa soalan, betul, kebat. Soalan kebat, hot, kadang pelajar kata susah. Sebenarnya pelajar perlu, macam saya pernah bagi tahu sebelum ni, perlu fikir lebih sikit, dapatkan maklumat-maklumat yang cuba yang dah ada dekat problem statement tu. Tu menjadikan kita boleh selesaikan soalan yang kita dapat tu lah. So critical dekat sini tuan puan, kadang kita macam contoh kita kira kita jumpa, akan jumpa perpuluhan yang kadang perpuluhan tu unlimited straight je, kalau walaupun kita kira guna kalkulator. Jadi tuan puan, critical dekat sini soalan kebat pelajar yang rasa susah tu, cuma kita nak nampakkan ada penyelesaian, tapi kita kena tahu macam mana nak selesaikan. Dan yang terakhir sekali ialah tentang creativity. Pasal atau tak tuan puan, huruf yang saya gunakan ni ialah menggunakan hanya kayu yang nipis dan kita warnakan dia je. Dengan ada kreativiti, kadang dekat sekolah biasa kita akan guna marker, whiteboard, kadang pergi keluar, adalah bahan-bahan yang kita gunakan. Tapi hasil daripada kreativiti yang kadang pelajar buat sendiri, menggunakan kotak ke, kadang menggunakan apa ni, contoh buku-buku, gunting dan jadikan pembelajaran matematik, boleh juga kita gunakan ni. Tulis nama, dah tahu berapa peratus dekat dalam kelas ni, berapa peratus yang mungkin suka warna merah,
berapa peratus yang tidak suka warna merah. So kita kaitkan peratus tu sendiri dengan sekeliling kita. So kreativiti ni tuan puan dia unlimited lah. Ikut kreativiti tuan puan, ibu apa serta guru-guru. So tuan puan, tentang 4C ni tuan puan bukan hanya try pada matematik, tapi boleh try pada semua subjek yang lain. Di mana hari ni saya berkongsi tentang tajuk peratus. Discount is fun. Seronok tak kalau dapat discount selalu? Seronok tuan puan. Tapi bila kita nampakkan pada pelajar, cikgu pelajar pun akan mula rasa, "Ish, cikgu, kalau saya pandai, apa discount cikgu nak bagi?" Padahal cikgu bagi discount pergi Sunway Lagoon separuh harga. So berapa harga pergi Sunway Lagoon? Pelajar akan mula ingin tahu apa yang mereka nak tahulah, especially tentang tajuk peratus. Okey tuan puan, saya harap perkongsian saya hari ini memberi manfaat kepada tuan puan. Di mana yang dah join live, perasan tak dekat atas tu ada link yang kami kongsikan tuan puan. Klik link tersebut, insya-Allah tuan puan akan dapat butiran yang seperti apa yang saya bagi tahu awal tadi, iaitu tentang salah satu topik yang menarik ada dalam modul Fantastic Matematik. Tuan puan, bila kita kekalkan training, latihan kepada cikgu-cikgu yang pergi mengajar kepada anak tuan puan, hasilnya tuan puan, kita jadikan pembelajaran tu menarik dan seiring dengan apa yang Kementerian Pelajaran Malaysia nakkanlah, iaitu pembelajaran abad ke-21, STEM dan Fantasta Fun Learning. Tuan puan, kita di CMN juga memberikan servis pembelajaran di rumah, iaitu lebih fokus, iaitu student mentoring. Tuan puan, anak kita ada dekat depan, belajar dekat rumah. Guru datang ke rumah tuan puan, mengajar anak tuan puan depan-depan. Dan pelajar belajar dekat sekolah dengan keadaan pelajar yang ramai, menjadikan fokus tu kurang sikit. Bila dekat rumah ni tuan puan, pelajar lebih selesa. Tak adalah ada malu sangat. Kadang pelajar ada tak berapa confident nak tanya soalan dekat dalam kelas. So bila dekat rumah, ada tutor dekat rumah, anak tuan puan lebih confident lah nak tanya soalan ke. Jadi tuan puan, sebab tu bezanya belajar di rumah dan belajar di sekolah. Yang lainnya tuan puan, sedar tak tuan puan, teknologi yang kita gunakan, kalau saya nak ambil teknologi tu besar kan tuan puan, fokus pada telefon je tuan puan. Setiap hari, setiap minggu, setiap bulan ada je gadget yang baru keluar, jenama baru, bukan jenama baru, dia lebih kepada spek yang baru, di mana telefon kita kadang dia lebih sama atau lebih advance daripada laptop yang kita gunakan dulu. Nampak tak tuan puan, bila perubahan gadget ni tuan puan, sedarkah kita cara mengajar kita perlu tak kita upgrade ataupun kita jadikan seiring dengan arus perdana, iaitu perubahan teknologi itu sendiri. Kita perasan anak-anak kita yang lahir-lahir ni dah ada smartphone sendiri, dah boleh dia boleh explore kadang lebih daripada kita. Jadi tuan puan, apa yang saya nak highlight dekat sini, janganlah kekalkan cara pengajaran kita ni sama macam dulu. Mungkin berkesan untuk kita yang zaman yang dah lepas-lepas ni, tapi untuk generasi akan datang ni, mereka kadang ada lebih kait pada teknologi, cara pembelajaran yang lebih atraktif. Kadang mereka nak explore apa yang ada di sekeliling mereka. So tuan puan, upgrade cara mengajar kita, upgrade cara pembelajaran kita, menjadikan pembelajaran tu seronok dan kita dapat hasilkan pelajar yang betul-betul faham apa yang mereka belajar. Bukan hanya tengok dekat buku, buat latihan, boleh jawab, tapi kita tak hasilkan pelajar yang betul-betul faham apa yang mereka belajar dekat sekolah. So tuan puan, seperti yang kita janjikan, tuan puan nak tak salah satu topik menarik yang ada dekat dalam modul Fantastic Matematik ini tuan puan, boleh klik di link yang kita berikan di ruang dekat posting kami dekat atas tu. So tuan puan akan isi butiran tuan puan daripada mana, kenalkan diri, insyaAllah tim kami akan PM tuan puan untuk memberikan perkhidmatan yang tuan puan inginkan. So tuan puan, harapnya hari ini perkongsian saya santai je hari ini memberi manfaat kepada tuan puan. Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada yang sebelum ni saya nampak posisi saya, ada yang share, ada yang bagi komen, ada yang minta saya kongsikan teknik 4C ni dalam subjek-subjek yang lain. Tuan puan, saya nak juga tuan puan sebahagian daripada tim kami yang boleh berkongsi pembelajaran yang menarik, menjadikan pelajar-pelajar kita generasi sekarang ni seronok belajar sebab cara pembelajaran tu menarik. Bukan hanya hafal dan muntahkan balik ketika peperiksaan.
Saya kira itu saja perkongsian saya pada hari ini. Harapnya memberi manfaat kepada tuan-puan. So, jumpa lagi di perkongsian live akan datang. So, tuan-puan boleh komen nak tajuk apa yang saya kongsikan. Terima kasih banyak di atas support tuan-puan. Itu saja daripada saya. Yakin sebelum berjaya. Bye.